Selamat Hari Raya. Hei, hey. Tahu lah raya. Oh. Tak easy, brother. Yeah. Apa khabar? Khabar baik. Raya. So fast kan? Ramadan habis, dah raya lagi. Wow! Adiba! Beca! Let's go. Stop! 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 What? Afsal, kau nak buat apa ni? Kita orang baru nak jam. Kau orang jam tanpa aku? Of course, Michael is here, piano is here. Then apa lagi? Michael bila apa ni? Of course. Check mic. Okay, I'm going to play the tempo. What can you do? Oh, I can do this. Nice. Okay, let's try. Ready? 1, 2, 3. Hello. Assalamualaikum. Selamat Hari Raya. Ya, selamat Hari Raya. Nak jamming ya? Ya, saya. Saya saja nak bagi tahu saya pun penyanyi. Okey. Kita pun dah tahu. Oh, okey. Kan, saja tak panggil. Now you are here. I play the tempo, you masuk je. Okey, set. Okay, let's go. Jaya kita merayap. Oh, oh. Hari ini hari mulia, tua muda turut berjaya.